korang dah mula subscribe channel saya. Terbaiklah. Thank you. Terbaik. Hai guys, apa khabar semua? Harap semua sihat dan sejahtera. Saya AK. Hari ini saya berada di Cameron Highlands. Okay, so saya sekarang tengah berjalan pergi ke Po Estate, Sungai Palas. Kat sana tu ada factory, how they prepare the tea. Po, jom kita saksikan. Okay guys, macam biasa bila kita dah naik atas Bohti Center Sungai Palas, so you kena ada bawa face mask, jangan lupa, sebab kita kena jaga social distance. At the same time, bila you dah sampai entrance dia, you kena daftar dalam My Sejahtera. Dan ada juga petugas, dia akan ambil suhu badan lah. Okay, okay guys, saya nak bagi tahu satu information yang penting. Nampak tak kat bawah tu? So you all kena parking kereta kat luar sana depan. So from there, bila kalau you nak sampai ke Bohti Center Sungai Palas ni, dia ambil masa dalam masa 10 minit tau. So kalau you nak bawa orang tua atau yang susah nak berjalan tu, agak rumit jugalah. So you have to plan well lah. So baik I beritahu awal-awal kan, so ia akan memudahkan pergerakan percutian semualah. So I think 300 to 400 meter you kena jalan dari tempat letak parking. Most of the I tengok ada yang bawa anak-anak kecil semua tu, dia orang jalan, dia orang stop sekejap, stop sekejap. Tapi meanwhile, dia ada tempat untuk you ambil gambar. So you boleh ambil gambar cantik-cantik punya gambar. Tengok environment belakang saya ni. Apa gila, memang lawa sih. Dalam negara kita pun ada. Saya dah masuk, dah entrance, so saya pun tak ada masalah. Okay guys, saya nak tambah sedikit maklumat juga. Tadi saya dah beritahu kan, kalau ada bawa orang tua atau baby-baby kecil semua susah nak naik tangga, you just pergi je kat bawah tu, beritahu dekat penjaga atau railer yang jaga parking tu, dia orang boleh benarkan you naik atas, hantar you punya keluarga, family. Lepas tu kereta you mesti parking kat bawah balik, you tak boleh parking kat atas. So ambil maklum eh. I baru tanya salah seorang pekerja dekat Tehbo Sin Sungai Palas. Sekarang saya berada dalam tempat untuk beli bow semua. So you boleh beli Mark Special Edition dulu. Lepas ni cantik kan? Ada tulisan bow lah. Lepas tu boleh juga beli, of course lah, T-bow. Dia ada macam-macam.
Tengok sekitar ni. Dia ada macam-macam. Seri songket. Nak dengar tak? Seri songket. Lepas tu apa ni? Roti eksekutif. Macam-macam. Eh, ni biasa punya. So bila you datang ke Roti punya Sungai Palas ni, so boleh lah you beli few things bawa balik untuk family semua sebagai cendera mata pun boleh. Harga pun berpatutan. Ni kotak ni baru RM12. Murah, tak mahal lah. Eh, ni tengok. Oh, ni lagi best. Kan? Eh, so all this place memang menarik. Kotak tin dia solid lah. Ramai juga. Saya dah masuk. Sekarang I'm on the way pergi ke tempat galeri. Galeri book. Dia ada sejarah sikit lah. You boleh tahu siapa director dulu, director book. Lepas tu you boleh beli ice cream yang dibuat daripada book tea lah. Yeah? Jom. Kat sini kita boleh beli juga aiskrim yang dibuat daripada bu. So dengan saya ni, apa nama? Vikneswari. Ni abang? Fidawus. So boleh cerita sikit tak pasal aiskrim ni? Apa flavor ada? Waktu ni dia buat dari ada personal ada teh. So yang laichu ni strawberry ni pun sahaja dia sorbet, tak bukan teh. Kalau air kita tarik dalam mangan ni, teh, vanilla semua tak 100%. Oh, memang bagus untuk kesihatan lah. So, you boleh tu flavor ada? Boleh. Okay, yang ni lemon mandarin sorbet. Boleh buka? Buka tak boleh bang. Okay. So, yang ni strawberry sorbet. Yang ni mango yogurt. Yang ni cam. Teh tarik plus white coffee. Yang ni teh tarik. Yang tu peppermint. Yang ni vanilla tea. Lychee sorbet. And then green tea latte. Okay, bagi saya vanilla tea, I nak beli satu. I nak try. Single scoop. Yeah, single scoop. Okay, thank you. Time to taste ice cream boo. Sedap main aiskrim dia. I beli vanilla teh. So memang ada rasa vanilla. Dia punya teh pun ada rasa. Yang paling penting lah. So kalau you datang sini, boleh beli aiskrim ni. Ya. Rasa aiskrim ni datanglah ke Boh Ti Sungai Palas. Okay guys, sekarang saya berada di viewing point di mana tempat ni memang cantik, sesuai untuk ambil gambar juga. Kalau you datang ke tempat sini, harus datang ke sini untuk ambil gambar. Nampak tak? Macam ni couple baru kahwin, tengok ada orang datang ambil gambar ni, family ambil gambar.
So memang cantik. Ini single man pun kalau nak jadi, nak cari jodoh pun eh, boleh datang sini ambil gambar kan. Hantar. So memang cantik tempat ni eh. Dan yang bestnya apa tau, angin kat sini tu dia macam, you can't imagine lah cakap eh. You tak dapat nak imagine dekat tempat lain. Pasal tu Cameron always win. Terus terang cakap, pasal tu ramai orang datang ke sini tau. Sebab angin dia, dia punya kesejukan dia, wah, feel dia memang lain. Terus terang cakap, feel dia memang lain. Kita masuk dalam, kita dah tengok tempat untuk melancong semua. Tapi malangnya kita tak dapat nak masuk ke kilang eh, sebab PKP, dia dah tutup. Kita hanya boleh ambil gambar, makan aiskrim bu, lepas tu jalan-jalan, ya. Itu sajalah, ya. Tapi apa yang best kat sini, you tak dapat view seperti ni dekat tempat lain lah. Cameron Highland je lah yang memang best. Maybe I boleh tunjuk sikit je nampak ni. Dia orang ada kayu-kayu tengah buat proses ni. Itu je I boleh tunjuk lah. Ya. Yeah. Selain daripada tu, I tak dapat nak tunjuk apa-apa. Sebab dia dah tutup. Guys, lepas ambil gambar rasa letih atau rasa lapar, you bolehlah datang ke kafe yang ada disediakan untuk makan, minum teh semua. Okey, lepas tu you boleh pergi tempat lain juga untuk beli barangan cenderamata bu kan, teh bu kalau nak bawa balik, ha, bolehlah eh. So, jumpa lagi di video lagi satu. Jangan lupa subscribe AK Traveler YouTube channel untuk dapat tahu banyak lagi produk-produk pelancongan di Malaysia. Eh, memang best Cameron tahun ni. Orang dah mula subscribe channel saya. Terbaik lah. Thank you. Terbaik.